Derma di situ nak suruh kita sambung dia. Derma di situ nak suruh kita sambung dia. Tu dia minta balik duit tu. Tu dia minta balik duit tu. Masuk akaun KFA. Mana Lah tak sedar apa dia pergi check. Tak sedar apa dia pergi check. Tak sedar apa dia pergi check. Tak berlaku Duit sumbangan tu ada dalam KFA Duit duduk dalam KFA Tapi mana pun Kita guna bayar hutang Kita bayar hutang Kita bayar hutang Sanusi di siasat SPRM lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah geng, kita bersama lagi. Ni aku nak tunjuk kat hangpa, aku nak abang kat hangpa, baru ni aku dah buatlah satu video soal Sanusi ni. Kali ni dia kona baring tu Bukannya setakat dia kona belok slow-slow dak. -slow ni dia kona baring tu Kan? Eh? Dia kaitkan pula dengan gigi dia. Sedangkan yang berlaku yang sebenar-benarnya CEO hak bola hak bola kedah ni dia dah menjanjikan kepada kontraktor hang bagi duit 6 juta kami akan bagi ni ke hang kami akan bagi satu projek ke hang ataupun hang akan sambung konsensi projek hang ni tapi apabila dah tak berlaku seperti yang dirancang dah bagi duit 6 juta tapi tak dapat projek tak dapat apa yang dijanjikan mulalah Ni kontraktor yang pi buat laporan SPRM. Itu hakikat. Macam mana SPRM boleh tahu soal duit 6 juta yang dimasukkan ke dalam akaun KFA ni. Ni kontraktor yang pi buat laporan SPRM. Tak dak kena mengena dengan kerajaan persekutuan, tak dak kena mengena dok nak menzalimi, dok nak kononnya dok nak menzalimi sanusi, tak dak kena mengena. Ini semua orang-orang sanusi punya hal. Orang-orang sanusi punya hal, budak-budak bawah dia punya hal. Memang budak-budak dia nak buat apa-apa, memang tak bagi tahu dekat sanusi, memang tak roger dekat sanusi, memang tak bagi tahu. Sebab of course lah kalau bagi tahu dekat sanusi, okey saya ada janji dengan satu ni dengan syarikat sekian-sekian, kalau dia bagi duit dia kononnya dia buat sumbangan kepada kita punya syarikat, kita punya kelab, kita punya apa-apa, dan -apa, kita akan bagi projek. Of course Dasar apa-apa pun oi, hang jangan buat macam tu. Hang jangan buat macam tu nanti tahu tahu kita tak dapat bagi projek macam mana, tapi duit dia dah bagi. Masalah. Tapi budak dia kak bagi tahu dekat Sanusi. Sekarang ni apa yang dah berlaku? Budak Sanusi dah berjanji dengan satu syarikat ni akan sambung projek macam projek kepada syarikat tu. Kan? Dan syarikat tu pun bersetuju untuk nak bagi duit. Bila syarikat tu dah bagi duit dah duk tunggulah bila nak dapat projek, bila nak dapat projek, tahu-tahu tak dapat. Dan apabila syarikat ni orang kontraktor yang bagi duit tu rasa tak puas hati dia pergi buat laporan SPRM. Bila dah, bila dah terkait dengan SPRM, of course lah SPRM kena siasat. Of course lah kalau kontraktor tu dia ada projek apa-apa terpaksa sekat, terpaksa berhenti projek tu, sebab SPRM dia nak masuk, SPRM dia nak pegang akaun dia, SPRM dia nak siasat selok belok syarikat tu, dan barulah bila dah tahu, bila dah nampak jelas kesalahan, barulah SPRM pergi dekat siapa yang menerima tu. Sekarang ni, Sanusi dia sudah konoh baring, dia kata sekarang ni, kerajaan hari ni, penjawat awam hari ni, kianat, kianat dia, attack untuk nak menjatuhkan Sanusi. Ini apa kepala bana hanya kami ni bodoh Sanusi. Kami ni, kami dia ikut follow setiap percakapan hang lagi aku akan berkongsi percakapan sanusi sebelum dipanggil SPRM dan percakapan sanusi selepas dipanggil SPRM. Kita boleh tengok dia punya putar belik, dia punya kona, kona, kona dia nak salahkan balik kerajaan hari ini. Dia nak salahkan balik penjawab awam, dia nak salahkan balik pegawai SPRM mengatakan kerajaan hari ini yang bagi arahan. Sedangkan yang punca sepunca-puncanya orang sanusi menjanjikan sesuatu habuan kepada kontraktor tu mengakibatkan kontraktor tu memasukkan wang kepada akaun dia bagi cek kepada KFA. Sanusi pun sanusi cakap memang dia bagi cek. Memang dia bagi cek duit dah ada dalam akaun. Ha. Jadi sekejap apa boleh dengar kan Sanusi kata dah bagi duit dah balik eh, memang dah bagi balik ke apa, -apa semua tak apa jom sama-sama kita dengar ucapan Sanusi sebelum dipanggil oleh SPRM eh, bila dah kantor bila dah kecoh dan wartawan pun buat soal jawab kepada Sanusi dan baru-baru ni pun aku dah aku dah siarkan dan sekarang ni kita dengar kedua-dua sebelum dan selepas dipanggil SPRM selepas, yang selepas dipanggil SPRM dia punya konal baring tu memang best gila. jom sama-sama kita dengar apa yang diperkatakan oleh Sanusi Makno melibatkan company besar-besar lobby untuk dapat sambung konsesi rawatan air derma di situ nak suruh kita sambung dia. Dia kata konsesi ni kita tak sambung. Kita nak buat sendiri. Ah derma lah 80, 80 bilion pun tak sambung. Itu dia minta balik duit itu. Ah tu cerita dia. Masuk akaun KFA FA. sedar dia. Lah tak sedar apa dia pergi cek Ha pergi cek Baca tu Sanusi dari awal tahu. Tokek bagi 6 juta untuk sambung konsesi ha. Lepas kenapa KFA uh, testkan cek yang masuk ke akaun KFA walaupun tak berniat untuk sambung ko, apa konsensi dia. Uh, cuba fikir ah. Ha? Okay, sumbangan na, bukan 6 juta tau. Sumbangan tu 5 aja. Oh 5 belah. Kita guna duit tu bayar hutang. Oh, bayar hutang. Ha. Depa ya, tak orang bagilah depa kata berlaku penyelewengan dalam KFA sebenarnya tak berlaku. Duit sumbangan tu ada dalam KFA. Duit duk dalam KFA tapi mana pun Kita guna bayar hutang Rasul apa? Lah, itu, tapi guna bayar hutang Mac Macam mana tu geng? Macam mana tu? Mengarut <laughs> itu dia Kan? Syed kita dengar ucapan penuh dia Syed Ki Kan? hak ni Kali ni dia pun lagu Kita duk kena baca Kalau boleh hampa baca apa yang dia tulis tu Tapi hari ni Sanusi kata Duit tokeh Konsesi masuk Akaun KFA digunakan untuk membayar hutang Kongsi Tuan -tuan jelas duit toke Dah terima 6 juta untuk guna pula bayar hutang Tapi tak bagi konsesi Patutlah token konsesi tak puas hati ha. Patutlah apa faham Mak? Aku harap hampa semua faham Kita dengar pula ucapan penuh Mat Sanusi ni selepas dia dipanggil oleh SPRM Hampa boleh tengok, ha. hampa boleh faham lagi ucapan dia ni. Dia dok kata yang sebenarnya kerajaan ini target dia. Sedangkan kalau hampa baca balik tadi ni, sebab apa kontraktor tu pergi laporan SPRM. Kontraktor tu dia mengeluarkan modal untuk dia nak dapatkan projek. Sebab tu dia buat masuk duit ke dalam, sebab tu dia bagi cek 6 juta ringgit kepada kedai FA ni. Kan saja-saja kalau tak menguntungkan kontraktor tu, kontraktor tu takkan bagi duit. Tapi disebabkan menguntungkan kontraktor tu sebab tu kontraktor tu bagi duit kepada kedai FA ni dan dia bagi cek dan dikeskan oleh si CEO dia masuk ke dalam akaun KFA. Itu sebenarnya yang berlaku. Tapi saya dengar ni ucapan penuh dia dia punya kona, kona, kona kau-kau punya. -kau. Jom sama-sama kita dengar. Dia buat ni, dia pun buat macam sedih-sedih sikit. Dia buat lagu sedih-sedih sikit. Inilah cara Perikatan Nasional berkongsi video-video Sanusi ni untuk rakyat-rakyat Kedah kongsikan ke dalam grup-grup WhatsApp ni dia buat bagi ada lagu-lagu sedih sikit menceritakan soal sedih-sedih sikit eh inilah padahal dia punya tipu dia punya spin dia punya corner, kau-kau punya siapa yang nampak permainan mereka ni hampa boleh fikir ini semua permainan untuk nak ambil hati rakyat je yang sebenarnya hati busuk aku nak abang pergi kat hampa jom sama-sama kita dengar targetnya saya Ha, nak cari kes saya ada berbulan-bulan dok pulun cari kan, tak jumpa. Hampa ni nak apa? Nak kebenaran kan, nak kenal orang. Kebenaran hampa dah jumpa, sanusi tak ada kes apa, tapi hampa ada adakan juga. Salah satunya mempamerkan persepsi bina naratif bahawa di Kedah ni rasuah banyak. Bola apa rasuah? Kerja sama 28 jam sehari. Cuba orang <laughs> hampa tengok, dia pun nak. Dia pun lah. nak tanya apa? Main nak jawab. Tak betul hampa punya naratif ni tak betul. Saya harap bertobat semualah pihak-pihak yang terlibat. Ya Zalim. Blok tu saya tahu melibatkan company besar-besar. Lobi untuk dapat sambung konsesi kawatan air. Derma di situ nak suruh kita sambung dia. Dia kata konsesi ni kita tak sambung. Kita nak buat sendiri. Hang derma lah 80 80 bilion pun tak sambung. Lepas tu dia minta balik duit tu. Ha tu cerita dia. Masuk akaun KFA dia derma ya. KFA ni daripada Tuhan buat dunia ni ada KFA 100 tahun dulu 1924 KFA ditubuhkan KFA dibiayai dengan derma sumbangan kerajaan swasta NGO oh, buat peminat angkat, sukan semua ang derma ang tu. angkat, angkat tangan noh Cuba kita tengok ang, eh? permainan mereka ni eh? padahal yang asal-asalnya orang dia sendiri yang buat saja-saja kontraktor tu takkan bagi duit 6 juta babe. laporan yang dibuat oleh kontraktor tu sebab ada agreement sebab tu dia bagi duit 6 juta sebab apa kontraktor tu pergi buat laporan pula disebabkan mereka dia macam daripada hak kerajaan Kedah ni Kedah FA ni tidak mematuhi perjanjian yang sebenar-benarnya yang dijanjikan sebab tu kontraktor tu pergi buat laporan Kena faham tu. Jangan terpedaya dengan permainan mereka ni. Yang sebenar-benarnya mereka lah. Budak-budak dia. Memang kita tahu bukan sanusi yang buat. Bukan sanusi yang game semua ni. Yang sebenar-benarnya yang buat adalah budak-budak dia. Budak-budak dia lah yang bagi pengharapan yang macam memberi satu pengharapan kepada kontraktor tu yang mengakibatkan kontraktor tu bagi cek yang bernilai 6 juta ringgit. Jom sama-sama kita dengar Iswadi Morni bentangkan kepada kita dia hujahkan kepada kita ni permainan ataupun inilah yang dilakukan oleh puak-puak PAS Negeri Kedah bekas calon daripada PAS Negeri Kedah. Jom sama-sama kita dengar apa yang diperkatakan oleh Iswardi Moni. Habis kat situ, saya nak bawa isu Kedah. Isu Sanusi di siasat SPRM lagi. Okey. Hari itu, Kedah FA, KFA, CEO dia bekas CEO dia telah ditahan kerana uh, terlibat dikatakan terlibat dalam kes rasuah bernilai 6 juta ringgit. Okey, bernilai 6 juta ringgit. Jadi dia disiasatlah. Ada satu berita saya baca, dia kata bahawa itu kerana terlib, dia uh, dia dap, 6 juta itu dimasukkan kerana kontraktor itu dapat projek antara lainnya adalah lita lumba dan juga bekalan air lah litar lumba salah satu. So litar lumba tak jadi. So disebabkan itu dikira sebagai uh, salah guna kuasa. Kemudian satu timbul satu kenyataan. Daripada Sanusi kita dengar kenyataan beliau. Nil barkakak punya besar-besar. Ya eh sorry. pergi besar-besar lobby. lobby untuk dapat sambung posisi kawatan air derma di situ nak suruh kita sambung dia dia kata posisi ni kita tak sambung kita nak buat sendiri ha, derma lah 80, 80 bilion pun tak sambung dia minta balik duit tu dia minta balik duit tu dia minta balik duit tu ha, tu cerita dia masuk ikon ke FA lah tak sedap boleh pergi cek lah tak sedap boleh pergi cek lah tak sedap boleh pergi cek Okay, yang ni daripada uh, page sahabat saya, Solihin Syabudin. Eh. Tolong subscribe kepada page beliau ataupun kepada YouTube beliau. Now, kenyataan daripada Sanusi, dia kata ada sebuah syarikat yang dapat projek. Dia kata yang ni ya, eh, dia sebutlah yang dapat projek uh, air. Lebih kurang 900 juta saya dengar lah. 900 juta. Kemudian dia nak sambung projek air tersebut. So, dia bagi 6 juta kepada KFA sebagai derma. Bila dia tengok, eh kami dah bagi, ini Sanusi kata, dah dapat derma 6 juta ni sambung kontrak. Dia kata bagi 10 bilion, 8 bilion pun, kami tak kami tak nak sambung kontrak, dia tak nak ada, dia pun bagi balik. Dia kata dia bagi balik duit tu, 6 juta. Kemudian orang tawang tanya, takkan tak tahu. Dia bang, macam mana, nak tahu macam mana, dia bagi cek. Dia kata, so dia kata dia dah pulangkan balik wang tersebut. Sanusi kata, dia dah pulangkan balik wang tersebut. So, SPRM pelik. Okey. Dakwaan rasuah KFA, SPRM akan panggil Sanusi. SPRM akan memanggil Menteri Besar Sanusi bagi mendapatkan penjelasan berhubung dakwaan rasuah lebih 6 juta yang dikaitkan dengan persatuan bola sepak kedah. Perkara itu disahkan oleh pengarah kanan siasatan, Isyamuddin Hashim. Sumber SPRM pula berkata siasatan dilakukan setelah Suruhanjaya itu menerima laporan daripada kontraktor yang sebelum ini dijanjikan memperoleh projek di kedah jika menyalurkan dana ke akaun KFA. Eh eh, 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 eh. Katanya berdasarkan siasatan, terdapat individu penting berjawatan tinggi dalam kerajaan negeri dan KFA berjanji akan memberikan projek pembinaan serta perkhidmatan sebagai balasan kepada kontraktor yang menyumbang dana. Bagaimanapun, setelah kontraktor itu menyalurkan dana ke akaun Persatuan Bola Sepak Berkenaan, mereka tidak menerima sebarang projek seperti itu dijanjikan. Sumber itu juga berkata kontrak tersebut telah membuat laporan kepada SPRM setelah berasa ditipu oleh individu terbabit. Pada Jumaat lepas, media melaporkan SPRM mendapat perintah tahanan Rayman terhadap individu daripada 40 hingga 60 termasuk CEO KFA bagi mematuhi sesat 6 juta. Okey. Nah, tuan-tuan. Tuan-tuan baca tak tadi? Kenyataan daripada sumber di dalam SPRM bercanggah dengan apa yang Sanusi kata. Ha. Sanusi kata pada waktu itu, dia kata, kontraktor tu bagi duit. Tonton dengar tadi eh? Boleh ulang balik eh lepas ni. Masuk dalam akaun. Suruh sambung kontrak. Eh, tak nak sambung kontrak. Kami ambil balik duit, bagi kat dia. Bagi balik dekat dia. Tetapi kontraktor tu bagi tahu SPRM. Dia kata, kami disuruh bagi 6 juta kepada KFA atas syarat bila lepas kami bagi kami akan dapat projek. Setelah kami bagi kami tak dapat projek. Jadi kami buat laporan SPRM. Trigger 6 juta tu sebab kontraktor tu yang buat laporan. Faham tak tuan-tuan? Kontraktor -tuan? tu yang buat laporan. Maksudnya apa? Bermana dekat situ 6 juta tu dia tak pernah dapat balik. Sebab kalau dia dapat balik, kenapa dia buat laporan SPRM? Dia kata apa perkataan dia guna? Kami terasa ditipu itu perkataan dia guna kami terasa ditipu. Mining dia dah masuk duit tetapi dia tak dapat projek. Dia rasa ditipu. Nah, timbul isu what if is dia tak kata dia tak dapat balik entah-entah dia dapat balik. Even katakanlah kalau dia dapat balik sekalipun. Even katakanlah dia dapat balik duit 6 juta itu itu masih dikira sebagai rasuah. Rasuah ni tidak semestinya benda tu dapat bawa balik enjoy. Tak. Perbuatan itu sendiri, itu sudah dia boleh dianggap sebagai rasuah. Cubaan untuk rasuah. Apabila dia minta 6 juta, 6 juta dibawa masuk, diletakkan atas janji kontrak, walaupun dia tidak dapat kontrak, walaupun dia telah memulangkan wang tersebut, itu pun masih dikira sebagai rasuah. Jadi bila Sanusi kata, dia dah bagi balik duit itu dan kita kena ingat eh presiden kepada KFA siapa tuan-tuan? Siapa presiden kepada KFA? Siapa presiden kepada KFA? Tuan-tuan, siapa presiden kepada KFA tolong tulis. Siapa presiden kepada KFA? Tolong tulis. Sanusi. Tolong tulis Sanusi. Sanusi adalah presiden kepada KFA. Jadi, kalau 6 juta masuk ke dalam KFA, takkan presiden tak tahu. Dan siapa yang boleh bagi projek sambung air, tuan-tuan? Saya tanya pada tuan-tuan, siapa yang boleh bagi projek sambung air? CEO KFA ke yang boleh bagi projek sambung air? Saya tanya pada tuan-tuan, CEO KFA ke yang boleh bagi projek sambung air? Saya tanya pada tuan-tuan ni, siapa yang boleh bagi projek sambung air? Saya tanya pada tuan-tuan, jawab. Nah, kenapa Sanusi tiba-tiba kata, kami dah bagi balik. Dia kantoi. Dia dah kena tanya, dia kantoi, dia gabra, dia tak tahu jawab apa, dia kata kami dah bagi balik. Dengan harapan dia ingat bila dah bagi balik, settle lah. Tak adalah rasuah. Saya kata, rasuah itu bukannya dia dapat projek tu saja. Dia gagal dapat projek itu pun tindakan berjanji. Saya bukan kata Sanusi yang minta. Tapi dia tulis itu pegawai tertinggi. Siapa yang boleh bagi projek? Lanjutan kepada air siapa? Kan? Siapa? Kita fikirlah logik. Takkanlah dia bodoh nak bagi 6 juta pada KFA. Tuan-tuan, kita kena ingat Presiden KFA Sanusi. MB Kedah Sanusi. Projek lanjutan kepada projek air itu Sanusi. Di mana lepas itu melibatkan juga litar lumba Sanusi yang melibatkan tanah Sanusi dan pada ceramah yang lepas saya tak, tak tak jumpa video tu Sanusi kata kita punya litar tak boleh nak siap kerana SPRM sudah serbu syarikat tersebut syarikat yang sama kalau tak silap saya adalah syarikat yang sepatutnya bina litar tersebut dianugerahkan Sanusi so dia semua boils balik kepada Sanusi. Now, kenapa Sanusi tak ditangkap? Eh, kalau macam tu. Yang direct sekarang ni adalah CEO dia. Kemudian pengadunya adalah syarikat yang bagi 6 juta cuma Sanusi tak tahu punya pengadu dia adalah syarikat itu. Yang bagi 6 juta tu yang tak dapat projek. Mungkin betul dia bagi balik duit tu pada syarikat itu. Mungkin, mungkin betul. Kita tak nafikan. Mungkin. Tetapi bagi balik duit itu pun tidak akan melepaskan dia daripada kalau betul lah sanusi, kalau betul sanusi, elemen rasuah. Tidak melepaskan dia daripada elemen rasuah kerana berlaku janji tersebut. Kan? Uh, so sekarang tuan-tuan, kita fikir. Dia kona kot mana sekalipun, dia pusing kot mana sekalipun, sekarang ini dia tersepit. Belah sini ada REE. Kat belah sini ada KFA. Belum kita cerita langkah suka. Kita belum cerita lagi pasal apa orang kata uh, airport apa yang dia nak buat dekat Kulim. Kita belum cerita lagi pasal uh, apa orang kata tanah yang dia nak buat untuk litar lumba. Yang tu berkemungkinan besar kalau ada kaitan SPRM akan masuk. makilah macam mana sekalipun tuan-tuan ada akal tuan-tuan boleh fikir Okay, geng hampa boleh tengok Iswadi Moni dia bentangkan kepada kita berita tadi berita berita tadi daripada Malaysia kini and berkaitan dijanjikan projek. Apa yang diperkatakan di dalam berita tadi yang dibacakan oleh Iswadi Moni, sumber SPRM pula berkata siasatan dilakukan selepas suruhan jaya itu menerima laporan daripada kontraktor. Faham tak ni suruhan suruhan jaya SPRM itu menerima laporan daripada kontraktor yang sebelum ini dijanjikan memperoleh projek di Kedah jika menyalurkan dana ke akaun KFA. Faham tak? Aha, itu disebabkan kontraktor ni dijanjikan projek sebab tu dia masukkan duit. Dan Sanusi kata duit itu digunakan untuk bayar hutang. Tiba-tiba Sanusi kata dia dah bagi balik. Ha, cerita mana satu ni? Aku sambung sikit. Aku sambung. Katanya berdasarkan siasatan ter, terdapat ini individu penting berjawatan tinggi dalam kerajaan negeri dan KFA berjanji akan memberikan projek pembinaan serta perkhidmatan sebagai balasan kepada kontraktor yang menyumbang dana. Sebab apa nampak tak? Sekarang ni tak ada terkait apa pun dengan kerajaan persekutuan ataupun pembangkang di negeri Kedah dan ataupun daripada siapa-siapa daripada Anwar Ibrahim ke daripada PKR DAP Amanah tak ada kena mengena apa. Ini yang buat laporan ni adalah kontraktor. Jangan mudah diperbodohkan dengan kata-kata sedih. Kata-kata kawan tu miskin, kawan tu tak tu nak tukar tayar kereta pun tak boleh, baju sekolah pun anak beli. Itu semua helah dan meraih simpati. Yang hakikat sebenarnya yang aku kata tadi yang aku bagitah awal-awal tadi orang budak-budak Sanusi dah menjanjikan sesuatu kepada kontraktor tu, kontraktor tersebut yang mengakibatkan kontraktor tu menyalurkan duit dana 6 juta ringgit kepada KFA. Sejak -sat aku baca ni, dia disebabkan kepimpinan tertinggi di dalam kerajaan negeri Kedah ni telah memberi pengharapan, memberi satu janji kepada kontraktor tu yang mengakibatkan kontraktor tu bagi duit. Ini bukan politik, ini bukan apa disebabkan sesama hampa, sesama orang-orang budak-budak sanusi dengan kontraktor tu sebab depa dua ni je. Kan bila seorang ni dia dah keluarkan modal, la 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 apa pun tak ada, so dia buat laporan. Kan eh, dia pergi buat laporan SPRM, dia pergi bagi tahu saya dah bagi duit. Ni eh, ni apa yang KFA ni dia dah berjanji dia nak bagi tu, bagi ni, bagi ni. Kalau saya salurkan dana. So saya sal salurkan dana. Bila saya dah salurkan, oh mungkin setahun, dua tahun. Saya tak dapat apa-apa pun. So saya nak tuntut balik duit tu. Ha, jadi bila dia nak tuntut balik duit tu, itu yang berlaku masalah. Itu yang mengakibatkan SPRM panggil sanusi, panggil yang apa nama CEO KFA panggil kawan tu, panggil kawan ni untuk nak tahu cerita sebenar-benarnya daripada side budak-budak kerajaan negeri, budak-budak sanusi maknur ni. Daripada segi kontraktor, of course lah SPRM mesti, SPRM dah dengar dah daripada side kontraktor sekarang ni. Daripada side sanusi, budak-budak sanusi pula lah SPRM tengah dengar, tengah nak tahu penjelasan. Betul ke apa yang dilaporkan? Betul ke apa yang diperkatakan oleh hak yang kontraktor ni hang dah ni janjikan sekian-sekian sekian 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 sehingga senggakan dah boleh masuk duit ke dalam akaun KFA sekian-sekian sekian ah tak ada kena mengena nak menjatuhkan Hang Sanusi, tak ada kena mengena nak menjatuhkan menteri besar ke apa untuk nak memalukan, untuk nak menzalimi tak ada. Lah. Kerajaan hari ni tak ada zalim kepada siapa-siapa. Kecuali hampa yang cari pasal, hampa yang duk fitnah, hampa yang duk memburukkan kerajaan hingga kan hampa main isu-isu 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 peribadi hampa attack kau-kaunya, bab-bab peribadi pun hampa masuk ke dalam dunia politik, barulah hampa akan rasa azab sama ada disaman ataupun di ataupun di mengikut akta-akta yang patut hampa didakwa Yang Kan kena ingat satu je Sanusi, seorang so pak cik daripada negeri Sembilan pernah marah ke hang, dia tak hina hang. Dia tak hina hang. Dia hanya kritik tindakan hang, perbuatan hang. So hang menggunakan akta hasutan polis Kedah, kata tak silap aku polis Kedah, pipungut pungut pak cik tu dekat negeri Sembilan bawa pi ke Kedah dan dia kena balik sendiri. Dia pun bawa dia macam berapa hari duduk tidur dekat dalam lokap disebabkan dia hentam hang dia kritik sanusi makna. No. So Han jangan lupa geng. Okay? Hari ni han menzalimi siapa-siapa, Allah akan hantar orang lain tanpa orang yang han tak kenal pun boleh menzalimi han balik. Hantam han balik, balun han balik han kena ingat tu. Siapa sangka orang yang han kenal tak kalah kontraktor tu sanusi tak kenal. Tapi dengan aturan Allah ni, kontraktor orang yang han kenal itu hantam han balik, hantam budak han balik, menjatuhkan imej han balik. Ini bukan persepsi, ini bukan fitnah, ini bukan cerca, ini bukan makian ke apa. Ini adalah hakikat disebabkan budak hang yang menjanjikan kepada kontraktor tu, kontraktor tu duk tunggu ai tak dapat-dapat, ai tak dapat-dapat. So dia tak puas hati, modal dia dah keluar. Tapi hang tapi hangpa tak bagi apa yang dijanjikan. So dia buatlah laporan SPRM. Ini bukan satu kezaliman wahai Sanusi Makno, Menteri Besar Kedah. Jadi terima kasih banyak. Boleh tolong subscribe, like, komen dan share. Hantar kat Mak Ampah Jumpa untuk video yang akan datang. Assalamualaikum.